Saya mewakili masyarakat di Ladatu sangat berterima kasih kerana memilih Ladatu sebagai tempat perasmian pelancaran Bulan Kemerdekaan pada tahun 2024 bersama Agensi Keselamatan AMNYA dan rakyat Ladatu. Kami berbesar hati. Terima kasih diucapkan. Kerjasama ditunjukkan oleh masyarakat Ladatu bersama Agensi Keselamatan di Ladatu sangat baik, terutamanya contoh pelepasan larian kemerdekaan tadi sangat menunjukkan kesan yang baik. Terima kasih. Salah satu badan keselamatan awam, tidak semestinya Deskom seperti PDRM, ATM dan APMM di Zone khususnya, peranan kami adalah menjaga ketentraman awam dan keselamatan terutamanya di kawasan Zone. So, peranan daripada masyarakat awam pun amatlah dituntut dalam menjalinkan kerjasama di antara kedua-dua pihak. Pada pribadi saya, ini adalah sangat penting kerana bukan senang untuk mendapatkan erti sebuah kemerdekaan seperti mana yang kita nikmati pada hari ini. So, untuk generasi yang akan datang, bersama-samalah kita meneruskan dan menghargai erti kemerdekaan yang diperjuangkan selama ini oleh pasukan keselamatan kita.